Okey, tunjuk angka satu senaman yang boleh menguatkan tangan. Ha, macam mana? Senaman yang boleh menguatkan tangan. Cuba tunjuk angka. Ah, yang itu macam nak pukul aja, pukul orang ke gerbul-gerbul. Awak tunjuk macam mana senaman untuk menguatkan perut. Awak tunjuk macam mana senaman nak menguatkan kepala. Jana. Macam mana nak senaman kepala? Comel awak ni. Okey. Apa yang boleh dimakan, apa yang tak boleh dimakan untuk orang menjadi sihat? Apa yang boleh dimakan dulu? Apa yang boleh dimakan? Durian. Ini adik Farish. Apa yang boleh dimakan? Nasi. Nasi, lauk apa? Lauk daging. Daging masak apa? Masak dengan ayam. Masak dengan ayam. Apa yang boleh dimakan? Semua. Apa yang boleh dimakan? Makan ayam. Ayam masak apa? Ayam masak kicap. Okey. Nak menjaga kesihatan, kita juga tak boleh makan sebarangan. Ha, ada yang boleh dimakan, ada yang tak boleh dimakan. Apa yang tak boleh dimakan? Rambutan. Rambutan. Padahlah badan dia macam ni kan. Ha? Jap. Kita semalam batuk. Apa dia? Batuk. Oh, makan rambutan batuk. Padahlah badan dia cantik macam ni kan. Sebab dia makan buah-buahan aja. Apa lagi yang tak boleh dimakan untuk menjaga kesihatan dan supaya badan kita cantik? Kucing. Ha? Kucing. Dia ni semua dia makan kecuali kucing tau. Aduh. Okey. Awak rasa makanan-makanan yang macam keropok tu semua elok tak? Elok. Ha. Apa yang elok? Apa makanan keropok yang elok? Keropok ikan. Keropok ikan. Lagi? Keropok ayam. Ha? Ada ke keropok ayam? Ada. Awak ni tipu saya lah. Saya dah hidup lama dah tak pernah tengok keropok ayam. Okey. Awak suka makan keropok? Suka. Keropok apa awak suka makan? Keropok monyet. Okey. Bapak awak bersenam tak? Saya kata, ayah jangan merokok. Okey, kalau merokok boleh dapat apa? Asap masuk. Okey, sekarang ini uncle nak tengok korang semua menari dengan seorang lagi rakan uncle yang paling kecil, yang paling comel. Hi guys. Okey, pergi sekejap ya. Pinjam sekejap ni rambu-rambu ni. Pinjam ni. Okey, nah. Awak mulakan dulu. Kita tengok aksi siapa yang paling best. Angka tunjukkan. Lepas tu semua kena ikut. Music, eh, music. Macam mana benda ni? Okay. Music. Tengok. Kat. Ha, kita tengok awak boleh buat tak. Jangan mengaku kalah. Music. Ow.
Okeylah. Okey, tepukan untuk anak-anakku. Kam-kam. Mari kita menari, jom. Kita menari muzik.